Sungguh aku tak sangka, Kamar. Pohon rendang tempatku berteduh selama ini telah dipatahkan oleh tangan yang durjana. Kalau dulu, petir dan tofan boleh kuharapi. Tetapi kini, jangan kata hujan. Gerimis pun aku tak sanggup, Kamar. Aku tak sanggup. Nyamuk lagi ke? Saya tolong halaukan. Dah kurang dah. Betul kamu tak nak mandi? Apalah. You tak nak kamu mandi ke? Habis aku ni tak pergi. Aku ni sini jaga barang ni. Tak apa. Tak apa lah. Nanti habis rokok ni saya pergi ya. Kamu tadi kamu kata badan boleh gatal-gatal. Sini ada banyak pokok gula tau. Niangnya boleh cepat lekat pada badan kita. Oh. Tak apa. Saya ada ubat gatal. Nanti saya sapu sendiri. Kalau saya dengar you
awal waktu lain kau pergi ambil anak you balik sekolah kan? Tapi yang kata. Tapi betul lah tu. Jadi nanti macam mana anak you? Hari ni mak dia yang ambil. Isteri I tu. Dia duduk rumah. So dia nanti dia akan bawa dua orang anak saya untuk ambil anak saya yang lagi seorang tu dari sekolah. Oh, dia ada tiga orang anak. Orang lagi dua orang perempuan. Yang lelaki tu bersekolah lah. Yang lagi dua orang tu tak bersekolah. Satu 5 tahun. Yang lagi satu tu masuk tahun ni 2 tahun lah. Isteri you tak kerja? Tak kerja. Dia suri rumah. Dan dia yang jaga dua orang anak. Dua orang anak yang tak bersekolah lah. Kadang-kadang mentua datang jenguk. Kamu, suami kamu saya dengar seorang pelukis, betul lah? Haa. Ini dengar dari mana? Saya dengar lah dari ofis. Haa, dia pelukis. Sekarang ni minggu ni lah dia ada kerja dekat Kelantan. Dia dapat komisen dari aku kerabat raja dekat sana. Oh. Wah. Saya dengar kalau dapat jual lukisan dapat beribu-ribu, betul ke? Kalau betul, kenapa kamu masih ingin nak bekerja? Tak ingin duduk di rumah jadi suri rumah? Dulu saya duduk rumah. Berapa tahun dah lah. Tapi lepas tu saya rasa bosan lah. Jadi saya pun fikirlah kalau saya duduk rumah saja, hari-hari saya cuma boleh keluar jalan, keluar buat baju, keluar buat rambut. Lepas tu malam saya balik, saya kena masak makan malam untuk suami saya. Suami saya tu pun sibuk sangat dengan lukisan dia. Dengan seni, seni, seni. Tak apa yang disenikan dia, saya pun tak tahulah. Jadi, tu yang saya ambil keputusan untuk kerja tu. Lagipun, bila saya kerja, saya boleh keluar, jumpa orang, pergi lunch, boleh sembang. Macam saya sembang dengan awak sekarang ni. Kamu belum ada rezeki lah tu. Kalau saya duduk rumah, nanti saya sorang-sorang. Yelah, sebab tu kamu, saya kata kamu tak ada rezeki lagi. Rezeki? Untuk dapat anak. Nanti bila ada rezeki. Kamu tak bela apa-apa binatang? Binatang? Yelah, macam burung terkukur, kucing ke, hamster ke. Suami saya dia tak suka binatang yang berbulu ni. Tapi ada akuarium besar dekat rumah saya, ada banyak ikan. Suami saya suka tengok lah untuk dapat ilham untuk dia lukis. Alah, dengan ikan mana boleh kita cakap. Kalau ada kucing ke, hamster ke, kita bukan saja boleh cakap. Kita boleh pegang-pegang dia, kita boleh urut-urut dia. Kenapa ni nak pegang-pegang dia? Tahulah. Kita urut-urut dia, kasih dia selesa. Kerja office pun banyak stres. Kan baik ada binatang dekat rumah, kita boleh pegang-pegang untuk hilangkan stres. You punya rumah ada ke? Kucing, hamster, burung tu? Waktu saya bujang dulu, saya rajin jaga burung terkukur lah di kampung. Tapi lepas saya sudah kahwin, isteri saya tak suka binatang berbulu di rumah. Isteri you sama lah dengan suami saya, dulu tak suka binatang berbulu.
சொல்லுமா. ஆமாம், இங்கே தான் இருக்கேன், இங்கே தான் இருக்கேன், ஆஃபீஸ் மேட்டோட குளிச்சுக்கிட்டு இருக்கேன். ஆமாம், இங்கே ஹெல்மி ஃபோன் நூவா எல்லாம் இங்கே தான் இருக்கேங்க. பொம்பளை ஆஃபீஸ் மேட்டா இருக்காங்க, ஆனால் அவங்களோட குளிக்கலையே, அவங்க தனியாக குளிக்கிறாங்க. எங்களோட பழக்க வழக்கம் நாங்கள் பார்த்துக்கோங்க, அது எல்லையே மீறாது. ம், சரி வந்துடுறேன், வாங்கிட்டு வந்துடுறேன். ம், ஆமாம் ராத்திரி வரேன். நாங்கள் வந்துட்டாங்களா? சரி சரி, நான் சீக்கிரமாக வந்துடுறேன். ஆ, நான் எடுத்துகிட்டு வந்துடுறேன். ம், என்ன பிள்ளை கொஞ்ச நேரத்தில் ஸ்கூலில் விட்டுருவோம், நீ போய் ஏற்றுற, அவங்க தாத்தா ஏற்றுறாரா? பரவாயில்லையா, வயசானவர் வெயில் நேரத்தில் போகிறது ஸ்கூலுக்கு போக தெரியுமா? சரி நான் வந்துடுறேன். ம், நான் வாங்கிட்டு வந்துடுறேன். சரி நான் பார்த்துக்குறேன். ஆ, அதெல்லாம் பண்ண மாட்டேன். ஓகே, சரி நான் பார்த்துட்றேன். ஓகே பாய். சரி சரி சரி, டேக் கேர். ஓகே பாய், நான் வந்துடுறேன். ஓகே பாய். இஸ்ரீ சாய. மக்கன் என் சிக்கோ இருக்கு, அது அப்பப்போ என் தச்சுக்கோ. Saya bawa ais tadi, harap kau cair. Kamu tahu tak, bila kita mandi sungai, kesejukan menggigil, walaupun di waktu tengah hari, kedinginan menyusup ke dalam tulang. Setelah lama berendam di dalam air, jari-jemari jadi kecut, perut mulai kosong, tubuh letih melawan arus sungai dan tujuan air terjun. Tak kira apapun makanan yang disuap ke dalam mulut kita, nugget ke, bola daging ke, ayam goreng ke, mie kuning goreng ke, makanan itu otomatik jadi sedap. Boleh jadi makanan itu tak sedap sangat, makanan itu boleh jadi biasa-biasa saja. Tapi situasi itu yang buat apa yang kita makan tu jadi sedap. Dengan tubuh masih berendam dalam air dan mulut kita ternganga, disuap oleh seseorang yang kita sayang, meskipun secara platonik, sungai dan suapan itu buat ia jadi special, buat ia jadi sesuatu yang kita tidak boleh lupa sampai bila-bila.